Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh to everyone and hello. So today we are going to enter into a new subtopic which is Janjang Geometri. Okay, so kalau students pernah encounter Janjang ni, you know that there are a lot of formulas that we need to know and we need to implement untuk mendapatkan jawapan yang kita nak lah. Okay, so sebelum kita nak dive deeper into the more complicated part, formula dia, kita nak tahu apa sebenarnya Janjang Geometri ni. Okay, so Janjang Geometri ni sebenarnya dia adalah susunan suatu nombor. Okay, sama ada dalam tertib menaik ataupun dalam tertib menurun. Tertib menurun. Okay, so apa contoh Janjang Geometri dalam tertib menaik? Katakan kita ada 2 and then kita ada 6, kita ada 18 and then 54. So this is Janjang Geometri dalam tertib menaik. Okay, so kita akan baca nombor-nombor ni daripada sebelah kiri. So we're going to start with 2. So that's why we call it tertib menaik, because they start dengan nombor yang kecil dan naik ke nombor yang besar. Itu saja. Okay, kalau tertib menurun pula, kita boleh, nombor yang sama ni, kita boleh ambil 54, 18, 6 dan 2. So ni Janjang Geometri dalam tertib menurun. Okay, so you guys might wonder, teacher main letak je ke nombor-nombor kat sini, ataupun is there any certain kind of rules that we need to apply so that set of numbers ataupun set nombor itu menjadi Janjang Geometri. Okay, so untuk menjawab persoalan itu, kita nak tengok contoh kat sini. Okay, katakan kita ada 2, 4, 8, 16. 2, 4, 8 and then 16. Okay, so 2, 4, 8, 16 ni merupakan Janjang Geometri. Sebab apa? Sebab kalau kita tengok daripada satu nombor nak ke satu nombor yang lain, 2 nak pergi ke 4 akan darabkan dengan 2. 4 nak pergi ke 8 also akan darabkan dengan 2. And then lastly 8 nak pergi ke 16 akan darabkan dengan 2. So this darab 2 that you guys see over here is the reason why we call this Janjang Geometri. Okay, so Janjang Geometri is when pertukaran antara satu nombor ke satu nombor yang lain, dia akan ada operasi darab di situ. Okay, what about kalau tertib menurun, teacher? Korang might ask. Okay, so kalau tertib menurun, kita ada, let's say, kita ada 16, ada 8, ada 4, ada 2. Okey, tertib menurun ni pun operasi dia kena menjadi darab. Cuma sekarang, kalau tadi 2 darab 2, 4, 4 darab 2, 8, 8 darab 2, 16. So, kalau kita patah balik, okey, kita akan dapat bahagi 2. Okey, bahagi 2 kat sini. Kalau kita nak tukar menjadi darab, okey, kita sekarang ada 2/1. So, kalau nak tukar jadi darab, akan jadi darab 1/2. So, maksudnya kat sini kita akan darabkan dengan 1/2. Okey, 8 akan darabkan dengan 1/2 untuk dapat 4. 4 akan darabkan dengan 1/2 untuk dapatkan 2. Jadinya ini pun merupakan Janjang Geometri dalam tertib menurun. Okey, so sekarang ni kita nak tengok, okay, so selalu teacher dengar kan orang kata macam, teacher, saya tak belajar benda ni pun hidup saya aman, tenang dan damai sahaja. Saya tak perlukan pun benda ni. Okay, so sekarang teacher nak tunjukkan kat korang Janjang Geometri ni kat mana dia apply dalam hidup kita suatu ketika dahulu. Okay, so jom kita tengok sama-sama. Okay, so Janjang Geometri ni, okay, kalau kita nak lukiskan dia dalam graf, right, macam mana teacher tiba-tiba dapat graf ni kan? Okay, so cara dia macam ni. Sekarang ni korang nampak 2, 4, 8, 16, 32 semua ni. Okay, so dia sebenarnya berasal daripada 2. First dia 2 kuasa 1. And then 4 kat sini adalah 2 kuasa 2. 8 kat sini adalah 2 kuasa 3. 16 kat sini adalah 2 kuasa 4. Okay, stop right there. Boleh juga sambung tapi it's gonna take forever. So, kalau kita tengok kat sini, nombor 1, 2, 3, 4 ni dia adalah nombor yang berubah-ubah. Meanwhile kat sini adalah nombor yang constant ataupun nombor yang tak berubah. Okey, maksudnya kat sini, apa yang kita boleh, macam mana kita nak simplifykan ataupun permudahkan ni, kita boleh tulis dia sebagai 2 kuasa X, di mana X ini adalah kita punya pemboleh ubah. So, X adalah pemboleh ubah. Kita letaklah PU bukan PU umah ke apa, pemboleh ubah. Dan 2 kat sini adalah constant ataupun pemalar. Okay, so kat sini adalah pemalar.
Ataupun dalam English kita panggil constant lah. Okay, so teacher draw graph ni macam mana? I go here to desmos.com. You guys can also try. It's a free application. And then korang type kat situ 2 kuasa X in the website and you will get this graph. Okay, so one analysis yang kita boleh buat daripada graph ni adalah kita boleh tengok dia start small. Okay, so dia start small, menaik macam boomerang, dan bila dia sampai masa untuk dia membesar, dia akan membesar dengan jayanya dan takkan henti. Okay, so itu adalah antara ciri-ciri janjang geometri. Okay, so kita nak tengok graf kat sebelah ni, what is it all about? Okay, right, so ini sebenarnya adalah graf COVID-19 pada bulan Mac hari itu. Okay, so kalau kita tengok graf warna merah kat sini, ini adalah graf yang dipredik oleh saintis lah, of how our cases are going to look like until at the end of March. Okay, so ini hanyalah satu prediction. Alright, so kalau kita tengok, kalau korang perasan, this blue part right here sebenarnya adalah apa yang sebenarnya berlaku. Okay, so ini adalah prediction. I write it as prediction. And then this one is the actual one, actual. So, ni prediction of cases. Saintis menjangkakan yang cases akan naik mendadak seperti graf janjang geometri. But what we managed to do was, even though cases masih banyak, kalau korang tengok kat situ masih beratus-ratus kat situ, tapi dia ada tunjukkan macam sedikit penurunan. Okay, so kalau korang selalu dengar macam press conference kan, we are trying to flattening the curve. So, curve tu sebenarnya adalah curve yang ni. Okay, graf ni nampak macam curve. So, what DJ Hisham and all of the kerajaan yang try nak buat adalah untuk flattening the curve. Maksudnya dia tak nak curve tu menaik sampai infinity forever. Dia nak curve tu turun. So, flat tu maksudnya kita nak mengkempiskan curve itu. So, we managed to do that. Okay, so kalau graf warna merah tu is janjang geometri, we can say that janjang geometri. Dan graf warna biru ni, kalau secara mata kasar kita nampak macam, oh dia macam sebenarnya macam graf linear. Okay, graf linear. Okay, so that's the application of janjang geometri ni in our daily life. Okay, so next kita nak tengok, okay, so before kita nak proceed into the more difficult question, kita nak identify which one is janjang geometri and which one is not a janjang geometri. Okay, kalau this one, okay, dalam janjang geometri ni kita boleh pilih macam at least 3 nombor lah untuk kita compare kan. So, we pick 3, 9 and then 27. So, kalau korang tengok kat sini, 3 nak pergi ke 9, kita akan darabkan dengan 3. Okay, 9 nak pergi ke 27, kita akan darabkan dengan 3. Right, so what you guys discover over here is darab 3 sama, betul tak? Dia punya perubahan tu, maksudnya ini kita panggil as janjang geometri. Okay, right, so we move to the next question. Let's say teacher nak ambil 8, 16, 32. 8, 16 and then 32. Alright, so 8, 16, 32. 8 nak pergi ke 16 akan darabkan dengan berapa? Darabkan dengan 2. 16 nak pergi ke 32 akan darabkan dengan berapa? Darabkan dengan 2. Okay, so kita tengok sama tak perubahan dia? Darab 2, pak, confirm sama. So this is also what we call as janjang geometri. Okay, next kita move to the next question that we have over here. Kita ada -3, kita ada 9 and then kita ada 27. Okay, so daripada -3 nak pergi ke 9, kita nak buat apa? Kita akan darabkan dengan -3. Okay, so daripada 9 nak pergi ke 27, kita akan darabkan dengan apa? Darabkan dengan 3. Okay, so sekarang ni, kalau korang tengok kat sini, darab -3, darab 3. Nombor dia sama, tapi kalau korang tengok kat sini, negatif kat sini, tak ada kat sini. So, maksudnya dia tak completely sama. Dia sama sikit-sikit je. Maksudnya, tak janjang geometri. This is not our janjang geometri. So, this is not janjang geometri. Okay. Untuk D, E, F, teacher nak korang buat sendiri. And then, korang boleh komen kat bawah ataupun DM teacher if you guys need any guidance. Alright. So, teacher nak move kepada janjang geometri yang melibatkan huruf. Okay. So, let's say for this one, teacher nak pick P, PQ and P kuasa 2. P, PQ, and then P kuasa 2. Okay.
So macam mana kita nak kira dia punya janjang, sama ada dia adalah janjang geometri or not. Okay. Right. Okay, so cara kita nak kiranya adalah dari sini nak ke sini. Okay. Kita akan tengok nama dia R. Okay, R ni sebenarnya if you guys are studying at maths in Malay, kalau korang might wonder kenapa dia R, tapi sebenarnya cikgu korang kata dia nama dia nisbah. Okay, R ni sebenarnya diambil daripada terms bahasa English. So, English dia panggil ratio. Okay, so that's all. So, R is when, okay, katakan teacher ambil dua nombor kat sini kan, PQ dan P. Alright, so kalau teacher nak calculate dia punya R will be equal to yang dekat sebelah kanan, K perkan dengan Q. Maksudnya, korang ingat kaki yang korang jalan hari-hari tu, dia masuk juga dalam formula untuk add maths ni. Okay, so untuk P dan PQ, yang kat sebelah kanan adalah sini. Yang kat sebelah kiri adalah sini. So, maksudnya kat sini adalah kita punya K is PQ dan kita punya Q adalah P. So, kita potong-potong kat situ dan kita akan dapat Q. So, maksudnya daripada P nak ke PQ, kita akan darabkan dengan apa? Darabkan dengan Q. Okay, so next pula. Okay, kalau kita padam kat sini. Right, padam kat situ. So, next kita nak tengok this one and this one right here. PQ and P square. So, kita nak kira dia punya ratio. Kita akan dapat P kuasa 2 perkan dengan PQ. Sebab ni adalah kita punya K. Ni adalah kita punya Q. So, this is our kanan. This is our kiri. So, here is your K. Here is your Q. Okay. So, right now, kita nak simplify this further. P kuasa 2 dan P, boleh potong. Ni adalah knowledge form 1, form 2, form 3. So, kita akan dapat PQ. Right, so kat sini kita akan darabkan dengan PQ. Alright, so sekarang ni teacher nak tanya. Sama ada sama atau tak darab Q dan darab PQ. Tak sama, okay. So, tak sama maksudnya dia bukanlah janjang geometri, okay. So, we move to the last example and then yang ni teacher nak korang buat sendiri. So, kalau yang teacher tick tu, teacher nak korang buat sendiri, okay. So, ni adalah final example kita. A, 2A dan 3A. Okay, so kita nak check sama ada dia janjang geometri or not. Kita nak tengok perubahan dia. A ke 2A, 2A hingga ke 3A. Alright, so kita nak kira dia punya R. Okay, R of course is K over Q. Okay, let's say we pick this one first. So, 2A will be our K dan A will be our Q. So, K will be 2A dan Q will be A. Okay, so potong-potong, kita akan dapat 2 kat situ. So, maksudnya dekat sini, kita akan jadi darab 2. Okay, so kalau korang nak lebih cepat, korang nak tengok dia janjang geometri or not. Okay, kalau sini darab 2, sepatutnya kat sini akan darab 2. 2A darab 2, korang akan dapat 4A. Tapi kat sini 3A. Jadinya dia punya perubahan tu tak sama. Okay, so maksudnya tak payah dah kira yang ni. Ini confirm adalah bukan janjang geometri. Okay. Now, kita nak move kepada paper 2 style questions yang berunsurkan KBAT. Okay. So, kita tahu KBAT ni kalau kita kurang mahir tentang topik tu, dia akan melambatkan otak kita dan worst come to worst, dia akan memblankkan kita. So, itu apa yang kita tak nak dalam add maths ni. Okay. So, kita nak do as much question as possible, nak familiarize dengan pattern soalan supaya di hari peperiksaan soalan-soalan KBAT ni bukan melambatkan kita tapi menghebatkan otak kita. Okay, so jom kita start. Alright, so dia tanya tentukan yang berikut sama ada janjang aritmetik atau geometri. Okay, cerita dia, dua-dua statement ni, dua-dua situasi ni, dia satu adalah janjang aritmetik dan satu lagi adalah janjang geometri. So kita nak tengok mana yang janjang aritmetik dan mana yang merupakan janjang geometri. Okay, so jom kita start. Pada hari pertama, dikata Alia berlari sejauh 500 meter. Okay, excellent Alia, you are running 500 meters on your first day. So, ni adalah first day, okay. Alright, so kemudian dia menggandakan jarak lariannya dengan 2 kali ganda setiap hari. Okay, so one quick tips bila kita nak jawab soalan KBAT ni adalah kita kena keep on gariskan kata-kata kunci. Okay, so menggandakan ni to me is a kata kunci. Dengan 2 kali ganda. 2 kali ganda setiap hari. Maksud setiap hari kat sini adalah lepas hari yang pertama ni, hari dia lari dan kita assume Alia ni dia ni lah, dia berlari setiap hari. Okay, so dia menggandakan. Okay, kalau korang
recall balik, menggandakan. Ini kita selalu encounter dalam UPSR. Kita nak tengok kata kunci dia and then kita tengok apa operasi dia. Kalau menggandakan, adakah tambah, tolak, darab atau bahagi? So, gandaan is darab, guys. Okay. So, maksudnya daripada satu hari ke satu hari yang lain, dia menggandakan larian dia. So, ni hari yang kedua, ni hari yang ketiga, ni hari yang keempat dan ni adalah hari yang kelima. Okay. So, what happen is daripada hari yang pertama nak ke hari yang kedua, dia akan gandakan larian dia sebanyak berapa? Sebanyak 2. Okay. So, daripada hari kedua ke hari yang ketiga also darab 2 because it says kat sini setiap hari. Okay. So, daripada hari yang ketiga nak ke hari yang keempat pun darab 2. Daripada hari keempat nak ke hari yang kelima also will be darab 2. Okay. So, jom kita tengok 500 darab 2 akan dapat 1000. 1000 darab 2 akan dapat 2000. 2000 darab 2 akan dapat 4000. 4000 darab 2 akan dapat 8000. Okay. So, sekarang the question is, adakah pertukaran ni janjang geometri ataupun janjang aritmetik? So, kalau kita recall tadi, janjang geometri ni adalah bila kita ada simbol darab kat depan ni. Darab. Kalau kita tengok yang kat sini pun adalah darab. Okay. So, bila kita ada simbol darab dekat sini, maksudnya kita dapat janjang geometri. So, conclusion dia, Alia ni, dia berlari secara janjang geometri everyday. Okay, so next kita nak tengok contoh seterusnya. Pada hari pertama, Bashir berlari sejauh 500 meter. Okay, fine. Dia sama dengan Alia, 500 meter. Kemudian, dia menambah jarak lariannya sebanyak 250 meter setiap hari. Okay, kita tengok kata kunci dia. Dia kata menambah jarak lariannya sebanyak 250 meter setiap hari. Maksudnya, sama juga dengan Alia, dia konsisten dan istiqamah. Everyday he's running. So, ni first day, ni second day, ni third day. Okay, katakanlah macam tu kan. So, kalau dia menambah kat sini, apakah operasinya? Tambah, tolak, darab, bahagi. So, menambah bunyi macam tambah. So, dia adalah tambah. So, kalau tambah, daripada hari pertama nak ke hari kedua, dia nak improve further. Dia tak naklah macam sama je dia lari kan. So, dia akan tambah 250 meter. Okay. So, dia kata setiap hari, bermaksud setiap hari dia akan tambah jarak larian dia. So, daripada hari kedua hingga hari ketiga, kita tambahkan dengan 250 meter. So, 500 tambah 250 akan dapat 750. 750 tambah 250 akan dapat 1000. Okay. So, sekarang ni, my question to you guys is whether this is janjang geometri ataupun janjang arithmetic. So, guys, korang kena ingat, kalau janjang arithmetic, one of the key point is dia punya yang dekat sini sama ada tambah ataupun tolak. Okay. So, kalau korang nampak tambah ataupun tolak, automatic kita tahu ini adalah janjang arithmetic. Okay. So, of course, soalan ni teacher sebenarnya cut it short. Okay. Sebenarnya soalan ni akan tanya banyak lagi benda. Tapi untuk pengetahuan asas, teacher nak korang tahu macam mana nak identify janjang arithmetik atau geometri dalam soalan yang dia tak cakap apa-apa pun. Ini janjang ke, ni garis lurus ke, apa dia tak cakap. So, it is upon your knowledge, upon your practices dan dengan izin Allah juga untuk korang mendapat ilham. Oh, ni sebenarnya adalah dalam konsep janjang. Okay, so teacher doakan kalau korang jumpa soalan macam ni, korang tenang, jangan gelabah. Okay, jangan ni dan korang dapat jawab soalan dengan baik, insyaAllah.